Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhumah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man tashabbaha biqaumihi fahuwa minhum." Maksudnya, barang siapa yang menyerupai sesuatu kaum, maka dia adalah daripada kalangan mereka. Antara makna hadis ini sebagaimana disebutkan oleh para ulama, salah satunya adalah daripada Imam Al-Hafiz Ibnu Katsir menyatakan bahwa hadis ini menunjukkan larangan keras dan amaran bagi siapa yang menyerupai orang kafir, sama ada pada ucapan, perbuatan, pakaian, perayaan, dan ibadah, serta lain-lain perkara yang tidak disyariatkan serta ditetapkan. Ibnu Abdul Albar menyebut, ditafsirkan siapa yang menyerupai suatu kaum maka dia daripada kalangan mereka, atau siapa yang bertasyabbuh pada perbuatan mereka, keadaan mereka, inilah secara umumnya dimaksudkan dengan mengikut, meniru perbuatan mereka. Terus diperingatkan. Tetapi daripada beberapa sumber sejarah terdapat beberapa versi pendapat yang amat populer berkaitan dengannya. Pendapat yang pertama mengaitkan sambutan Hari Valentine dengan pesta sambutan kaum Rom kuno sebelum kedatangan agama Kristen yang dinamakan Lupercalia. Lupercalia merupakan upacara penyucian diri yang berlangsung daripada 13 hingga 18 Februari. 2 hari pertama mereka akan menyembah Dewi Cinta, yaitu Queen of February's Love, bagi Rom kuno yang bernama Juno Februata. Pada hari ini para pemuda Rom akan memilih nama-nama gadis yang menjadi pilihan mereka lalu dimasukkan ke dalam sebuah kotak. Setiap pemuda tersebut kemudiannya akan mencabut nama tersebut dari dalam kotak secara rawa. Nama gadis yang tertera di dalam kertas tersebut akan menjadi pasangan yang menjadi objek hiburan seksnya selama setahun. Pada 15 Februari pula, mereka meminta perlindungan Dewa Lupercalia daripada gangguan serigala. Pada hari itu, mereka akan menyembelih seekor anjing dan kambing. Kemudian, mereka akan memilih 2 orang pemuda yang dianggap paling gagah untuk menyapukan darah haiwan tersebut ke badan mereka, lalu mencucinya pula dengan susu. Setelah itu akan diadakan perarakan secara besar-besaran yang diketuai oleh 2 orang pemuda tersebut, dan mereka berdua akan memukul orang ramai yang berada di laluan mereka dengan kulit binatang tersebut. Dan pada waktu itu juga para wanita akan berebut-rebut untuk menerima pukulan tersebut karena mereka beranggapan ianya akan menambahkan kesuburan mereka. Kaitan akidah dengan tasyabuh inilah kaitan yang membahayakan kepada keimanan seseorang terhadap Allah. Sekiranya kita mengikuti serta menyerupai suatu kaum dari segi berpakaian, perbuatan, upacara maupun percakapan, ia akan menimbulkan keraguan terhadap keimanan kepada Allah akibat daripada keseronokan yang wujud semasa mempercontohkan perbuatan kaum lain. Dengan itu, tasyabuh ini mampu merosakkan akidah seseorang. Sebagai contoh kedua, berkaitan dengan perayaan. Sekalipun perayaan terkadang masuk dalam ranah ibadat dan terkadang juga masuk dalam ranah adat kebiasaan, tetapi perayaan mendapat perhatian khusus dalam syariat dengan sejumlah nas, sehingga perayaan diberi banyak pendapat. Dikhususkan juga dengan pembatasan 2 hari raya dalam 1 tahun, sehingga perayaan-perayaan pada hari tertentu yang menjadi keharusan dilakukan oleh manusia, maka semuanya masuk dalam pesan dilakukan oleh manusia, maka semuanya masuk dalam perkara. Ketiga, berkaitan dengan adat kebiasaan, akhlak dan perilaku. Seperti dalam perilaku, berpakaian atau dalam penampilan luar seorang individu muslim, terdapat banyak larangan tasyabuh dalam hal ini secara global maupun terperinci. Contohnya,
memakai pakaian, gelang, cincin yang menjadi tanda orang kafir, larangan wanita bertabaruj, lelaki dan perempuan bercampur, wanita menyerupai lelaki dan sebaliknya, dan lain-lain. Perkara tersebut adalah tasabuh yang mampu menggugat akidah seorang muslim. Majoriti tokoh agama telah menyatakan bahwa menyambut atau merayakan sambutan Hari Valentine Day ini bertentangan dengan syarak. Menurut Panel Kajian Akidah PKA dan Panel Kajian Syariah PKS Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, amalan ini haram dan bercanggah dengan ajaran Islam. Jabatan Kuasa Fatwa Malaysia Kebangsaan bagi Al-Ehwal Agama Islam Malaysia kali ke-71 yang bersidang pada 22 hingga 24 November 2005 menyatakan bahawa amalan merayakan Hari Valentine Day tidak pernah dianjurkan oleh Islam. Perayaan tersebut mempunyai unsur-unsur agama lain dan amalannya yang bercampur dengan perbuatan maksiat. Hal ini adalah bercanggah dan dilarang oleh Islam. Oleh itu, merayakan Hari Valentine diharamkan oleh agama Islam. Pengharaman dan penghalangan ini bukanlah menyekat keseronokan atau dengki di atas tren zaman moden ini, tetapi ianya berlandaskan kepada apa yang dinyatakan di dalam Al-Quran dan As-Sunnah yang menjadi panduan sentral umat manusia bagi memperoleh bahagia dunia dan akhirat. Kita dapat lihat tasyabuh ini bahaya sangat terhadap keimanan seorang individu yang beragama Islam. Pada akhir zaman ini, pelbagai cara berpakaian, fashion, perayaan, perbuatan yang melambangkan dan menyerupai agama lain tanpa kita sedari, sedikit demi sedikit, selangkah demi selangkah, kita telah ikuti cara dan tingkah laku agama lain. Benarlah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Sa'id Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tattabi'una sananal ladzina min qablikum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law dakhalu fi juhri dabb la taba'tuhum. Qulna ya Rasulullah al-yahudu wa nasra? Qala faman? Rawahul Muslim. Maksudnya, daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kamu akan mengikuti langkah-langkah umat sebelum kamu, sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, sehingga jikalau mereka masuk ke lubang biawak sekalipun, kamu akan mengikuti mereka. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, adakah Yahudi dan Nasrani yang engkau maksudkan? Nabi SAW menjawab, siapa lagi kalau bukan mereka? Hadis riwayat Muslim. Sudah terang lagi bersuluh, kita dapat lihat pada era ini apa yang disabdakan oleh Rasulullah SAW telah berlaku. Ramai orang Islam yang hilang pegangan hidup. Mereka banyak meniru gaya hidup Yahudi dan Nasrani, yakni agama lain. Ramai umat Islam yang terperangkap dengan muslihat orang Yahudi dan Nasrani untuk menyesatkan umat Islam daripada pegangan hidup yang sebenar. Ingat pendengar-pendengar sekalian, kita umat Islam ada cara dan kehidupan kita sendiri yang diajarkan oleh Rasulullah. Cuma kita kena dalami dan kita kena fahami dan kita kena pelajari. Sebab itu ilmu Allah ni luas, ilmu Islam ni luas. Kita kena pelajari, bukan sekadar pelajari ilmu duniawi, ilmu akhirat juga perlu.
ilmu untuk bekalan kita di akhirat nanti. Sekian itu saja daripada kumpulan kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.